Selamat pagi dan salam sejahtera. Mohon perhatian, majlis kita akan bermula sebentar lagi. Oleh yang demikian, bagi memastikan majlis berjalan dengan lancar, hadirin diingatkan agar memasuki mikrofon berada dalam pengatur cara senyap. Kerjasama dari para hadirin amat dihargai. Terima kasih. Sekali lagi, selamat pagi dan salam sejahtera. Ceramah hari ini akan bermula sekarang. Yang berusaha Associate Professor Madya Technologies, Dr. Noor Suhaila binti Muhammad Sunnah selaku Ketua Jabatan Teknologi Kejuruteraan Awam FTK UTHM telah menyertai ceramah hari ini dengan kita. Puan Aniza binti Ahmad Taub selaku Ketua Jabatan Sivil Structure dari ILP Kuala Terengganu turut menyertai ceramah hari ini. Dan Encik Nik Umar Iqbal bin Nik Adik selaku speaker pada hari ini. Teknologis Muhammad Lufti bin Ahmad Jenny selaku pensyarah UTHM dan moderator kita pada hari ini yang ditemani Tan Xiaoming, pelajar tahun 3 Bachelor of Civil Engineering. Staff-staff akademik dan para hadirin sekalian, selamat datang ke Program Engineering Technologies and Society Industrial Talk. Seterusnya, bagi memberkati majlis kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama menanda tangan mengaminkan bacaan doa. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan saudara Fajrin bin Inas untuk memimpinkan bacaan doa. Dipersilakan saudara Fajrin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka khalaqul azim, innaka sami'un alim. Innaka ghafurur rahim, innaka rabbul arshil azim, innaka albarul jawadul karim. Ya Allah, engkaulah yang mempunyai segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan engkau segala kebajikan, dan kepada engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya karim ya rahim, cucurilah rahmat dan rahimu ke atas Majlis Engineering Technology and Society Industrial Talk Introduction to Lightning Protection System yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Kami juga mohon perlindungan daripadamu daripada segala perkara yang boleh mencecat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Dan padamu jua kami berserah segala urusan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada saudara Fajrin atas bacaan itu tadi. Majlis diteruskan dengan menjemput Associate Profesor Madya Teknologis Dr. Noor Suhaila binti Muhammad Sunnah selaku Ketua Jabatan FTK UTHM untuk memberi sepatah dua kata. Dipersilakan Dr. Noor Suhaila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Terima kasih pengurusi majlis saudara Lau Lian Tiat. So, saya selaku Ketua Jabatan bagi program ini melibatkan program Sarjana Muda Teknologi Kejuruteraan Awam, ya, in bracket pembinaan atau dipanggil sebagai PNC.
So kami daripada Jabatan Teknologi Kejutaan Awam, Fakulti Teknologi Kejutaan Universiti Tun Sin On Malaysia, ingin merakamkan setinggi-tinggi dan jutaan terima kasihlah kepada yang dihormati Encik Nik Omar Iqbal bin Nik Adik, iaitu selaku penceramah bagi program kita pada hari ini. Saya dipahamkan beliau adalah seorang jurutera kanan yang berpengalaman di Tokai Engineering Sdn Bhd dan terlibat di dalam lightning protection industry selama 6 tahun. So 6 tahun ni satu tempoh yang lama . Kita harap dapat berkongsi banyaklah input dan pengalaman beliau kepada pelajar-pelajar dan staff pada hari ini. So terima kasih juga saya ucapkan kepada yang berusaha Puan Aznizah binti Ahmad Daud, iaitu selaku Ketua Jabatan Sivil dan Struktur dari Institut Latihan Perindustrian Kuala Terengganu. So alhamdulillah ya, walaupun secara di atas talian jarak tidak memisahkan kita lah. Satu di Kuala Terengganu, satu lagi di Johor. So alhamdulillah program ini dapat, insyaAllah dapat berjalan dengan lancar. Amin. Dan saya tidak lupakan, terima kasih juga kepada yang berusaha TS Muhammad Lutfi bin Ahmad Jeni, iaitu selaku penyelaras program dan juga moderator bergandingan dengan adik saudara Tan Siang Mi Ming, iaitu pelajar tahun 3 ijazah teknologi kejutaan awam dalam pembinaan ini. So saya ucapkan selamat datang kepada juga kepada staf-staf akademik, staf JTKA, staf ITHM dan lain-lain institusi dan para pelajar terutama dari ILP Kuala Terengganu dan staf-staf pelajar UTHM juga ya, tuan-tuan dan puan-puan semua ke program ini, iaitu bertajuk Sharing Session Introduction to Lightning Protection System. So saya berharap agar majlis ini dapat berjalan dengan lancar dan dapat memberi 1,000 manfaat daripada program ini. Selain itu, diharapkan agar kolaborasi ini dapat diteruskan dari semasa ke semasa dari dalam masa yang akan datanglah, insyaAllah. Sudah ini saya tidak inginlah berucap dengan lebih panjang dan saya akan kerana tak sabarlah untuk mendengar perkongsian dari yang dihormati Encik Nik Muhammad Iqbal. Kan kita tak sabar untuk mendengar perkongsian daripada beliau. Oleh itu saya sudahi dengan serangkap pantun, iaitu mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pulangkan kembali kepada pengacara Marketis. Terima kasih. Terima kasih Dr. Nur Suhaila. Seterusnya, majlis menjemput teknologis Muhammad Lutfi bin Ahmad Jenny selaku moderator memberi sepatah dua kata untuk program hari ini. Dipersilakan. Okay, so terima kasih pengacara majlis. So saya rasa kita boleh mulalah . Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay. Yang berusaha Profesor Madya Teknologis Dr. Nur Suhaila selaku kita punya ketua jabatan, okay. Tidak lupa juga kepada yang berusaha Puan Aznizah binti Muhammad Daud selaku ketua jabatan Kejuruteraan Awam dan Struktur dan juga merupakan wakil serta jemputan dari Institut Latihan Perindustrian Kuala Terengganu. Okay. Seterusnya kepada Encik Nik Omar Iqbal, Nik Adik selaku kita punya penceramah. Okay, terima kasih Encik Nik kerana sudi bekerjasama dengan kita. Okay, tak lupa juga kepada rakan moderator kita pada pagi ini. Okay. So, saudara Tan Syaming. Okay. Yang merupakan pelajar tahun 3 program Sarjana Muda Teknologi Kejuruteraan Awam. Okey. Staf-staf akademik, para hadirin sekalian. Okey. Sekali lagi saya nak ucapkan selamat datang ke program sharing session kita pada pagi ini. So untuk makluman, kita dah berada di slot yang keempat. Okey, dalam siri-siri
Siri Engineering Technology Anxiety Industrial Talk. Okay, so ini adalah merupakan siri yang keempat. So alhamdulillah lah, so berjalan dengan lancar. Dan so untuk makluman juga, so siri ini apa kita punya program ni adalah merupakan dianjurkan oleh para pelajar kita. Okay. So part of kita punya kemahiran insaniah, since kita pun di musim pandemik ni kita pun dah tak boleh buat program, so kita bagi peluang kepada pelajar-pelajar kita untuk to handle this program. Okay, so saya rasa mungkin untuk memperkenalkan serba sedikit latar belakang kita punya moderator, mungkin Tan. Okay, mungkin Tan boleh terangkan sebelum sikit berkenaan dengan latar belakang kita punya speaker. Okay, silakan Tan. Ya, saya selamat pagi hadirin sekalian. Terima kasih kepada moderator kita hari ini, Encik Luffy. Nama saya Tan Shemi. Jadi sekarang saya akan memperkenalkan secara lantaran speaker kita hari ini. Encik Nik Omar, dia adalah seorang tutor kanan di Tokai Engineering dan mempunyai selama 6 tahun pengalaman bekerja. Skop pekerjaan utama Encik Nik Omar adalah perkhidmatan pra dan selepas penjualan, perlindungan kilat dan reka bentuk pembumian, penilaian risiko, tinjauan dan audit lokasi, dan juga status dan laporan kepatuhan bangunan. Okey, so tanpa melenggarkan masa lagi, kita dipersilakan Encik Nik Omar untuk melakukan sesi perkongsian hari ini. Dipersilakan Encik Nik Omar. Okay, terima kasih Tan. Jadi saya akan teruskan dengan sesi perkongsian saya pada hari ini. So sebelum tu, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada organizer kerana menjemput kami daripada syarikat Tokai Engineering M Sdn Bhd. Dan saya mewakili syarikat kami akan memberi sedikit perkongsian berkenaan dengan fundamental of lightning protection system di Malaysia. Sebelum tu saya juga mengucapkan terima kasih kepada PM Teknologis Dr. Nushahila, Teknologis Encik Lutfi, Puan Azmizah daripada ILP Kuala Terengganu, semua staf akademik dan all audiences yang turut serta dalam sesi perkongsian pada hari ini. Okay. Jadi untuk sesi perkongsian ini, saya kira akan ambil masa dalam 30 hingga 40 minit dan seterusnya kita akan pergi kepada Q&A session lah. Tapi saya tak nak sesi ni jadi macam one way session. So kalau in between my presentation, ada soalan ataupun ada interruption daripada audiences, so itu lagi baguslah. We call it as two ways presentation or communication lah. So jump to our topic today. Sedikit perkongsian berkenaan dengan company kami. So Tokai Engineering M Sdn Bhd terletak di Shah Alam. Dan kami sebenarnya mempunyai tiga major scope di dalam industri, iaitu kami adalah provider untuk earthing and lightning protection system, renewable energy dan juga security system provider. So our ISO adalah dalam manufacturing, design, develop, construct, install and also maintaining the full spectrum lah of all our solution. So kita ada 28 tahun experience dalam industri dan our motto is the preferred solution provider for lightning protection system, solar and also security system.
ini certification dan accreditation daripada SEDA untuk company kami, juga daripada CIDB dan juga ISO, dan some of the awards winning by the company. Then part of our solution is Tokai Lightning Protection. We have the exothermic welding, macronite carbon earth, stray current control, touch voltage, the high security bollard, lightning warning system, perimeter intrusion, and last but not least, the renewable energy lah, or solar system. So this is part of our track records sepanjang 28 tahun perkhidmatan out of thousands of the client. So we want to highlight lah some of the major client yang kita collaborate ataupun working together. Dah lama syarikat ni? 28 tahun. Yeah, since 1993 lah. Okay, kita jump to the topic. So the beauty of lightning. Lightning ataupun kilat ni, dia satu fenomena natural lah, natural fenomena yang berlaku during the thunderstorm. Bila thunderstorm, awan akan carry positive and negative charges. So dia punya basic konsep dia, dia akan carry negative and positive charges. Dan the charges dalam awan tu, dia akan connecting dengan charges daripada dalam bumi kita. So bila berlaku interconnection between both parties punya charges, dia akan create satu path untuk lightning strike. So daripada bumi ataupun daripada bawah, kita akan tengok fenomena kilat ni adalah satu benda ataupun satu kejadian yang Allah ciptakan yang sangat cantik. Tapi kita kena ingat bahawa setiap kecantikan itu dia akan datang dengan harga. So apa harga dia? Mengikut daripada lightning expert di Malaysia, dekat Malaysia ni ada few expertise lah on lightning. One of them is Professor Engineer Dr. Muhammad Zainal Abidin Abdul Kadir, Director of the CLP from University Putra Malaysia. So dalam research dia, Malaysia ni third highest in lightning strike dalam dunia. So nombor satu Indonesia, nombor dua Colombia, dan nombor tiga adalah kita. That means highest lightning strike ni setiap hari, setiap hari kalau ada satu strike pun dia akan kira one lightning days. Okay, one lightning days. Boleh saya celah sikit? Boleh, tak ada masalah. Adakah ia disebabkan kita berada di kawasan apa khatulistiwa yang kita boleh berada pada ranking yang ketiga? Betul. Itu adalah salah satu. Kita geographical dia faktor dia ada dua lah sebenarnya. Geographical factor, satu lagi kandungan dalam bumi kita. Kita pun tahu Malaysia ni dalam bumi kita banyak mineral lah, banyak logam, banyak mineral. So logam dan mineral tu boleh jadi salah satu daripada daya penarik lah kepada kilat. Macam kita tengok dekat UK ataupun dekat Four Seasons punya country, lightning days per year dia memang sangat sikit lah, memang sangat sikit. Ada tu 10 ataupun 20, that's the common punya lightning days lah. So kalau kita tengok Malaysia, ini laporan daripada Met Malaysia lah, Jabatan Meteorologi. Kita tengok Kuala Lumpur adalah yang paling tinggi, iaitu 280 hari yang ada kilat. So out of 365, Kuala Lumpur ada 280 hari. So lebih daripada separuh. Macam Subang pun sangat banyak. Consider ...67 dengan 125. So, kiranya lightning di Malaysia ni agak kritikal lah. Agak kritikal. So, that's why Jabatan Standard Malaysia dengan seliaan Energy Commission ataupun Suruhanjaya Tenaga
mereka sangat tekankan tentang pematuhan standard lightning protection ni terhadap semua konsultan dan juga kontraktor yang terlibat dalam pembinaan bangunan-bangunan di Malaysia, yang akan saya jelaskan secara lebih terperinci lah sekejap lagi. Okay. So damage caused by lightning and death caused, fatality caused by lightning. Lightning boleh menyebabkan several damages dan juga paling teruk dia boleh menyebabkan kematian lah. Ini highlight daripada I'm sure that thousand of cases lah berkenaan lightning. So highlighted ni kita tengok yang kes-kes besar lah, macam September 29, 1992, lightning strike dekat electrical power grid dekat Parker, Terengganu. Daripada peristiwa ni, blackout, 80% of the population was left. Tak ada elektrik selama 33 jam. Lebih daripada sehari. So kita boleh bayanglah macam mana. Kes besar. Kes yang besar lah, hampir 80%. Ya, betul. Masa ni tak silap saya, kita punya grid system tu masih lagi series system. So bila blackout dekat sini, satu Malaysia lah blackout, if not mistaken lah. Lepas tu kita tengoklah April 28, November 19, and then April 11, satu lagi peristiwa besar lah berkenaan lightning ni, yang mana masa ni lightning strike dekat Hospital Putrajaya. Lepas tu dia punya ceiling dalam ward ortopedik, ward 3C tu runtuh. Runtuh, nasib baiklah masa tu tak berlaku kematian. So 14 pesakit yang terlibat tu evacuated. So sebenarnya daripada sinilah dia trigger kita punya regulatory bodies dan juga authority dekat Malaysia untuk look forward macam mana untuk enforce lagi lightning protection standard dekat Malaysia ni. Dan juga last but not least, untuk damage cost ni dekat Malaysia, 20 Mei 2014 lah, reported Malaysian Airlines flight MH1348 was struck by lightning. Masa tengah tengah terbang tu, dia kena tembak dekat lightning. Tapi sebenarnya untuk pesawat ataupun aeroplane lah, untuk pesawat aeroplane dia tidak ada masalah bila kena strike by lightning, sebab engineer untuk pesawat tu sendiri dia dah design earthing system yang bagus lah untuk pesawat. That means bila strike, dia akan go through the body, flowing through the body, lepas tu the charges keluar dekat belakang ekor lah. Okay, so that dia tak effect pada apa, minta maaf salah, boleh dia tak effect pada apa, sistem elektronik pada pesawat tu lah. Okay, bila kita sebut pasal lightning strike kan, bila strike, satu dia akan ada current flowing, satu lagi dia akan ada electromagnetic coupling. So by theory, bila lightning strike, setiap tempat yang lightning strike, dia akan effect elektronik ataupun electrical system. Jadi untuk pesawat tu sendiri, dalam dia punya control board tu sendiri, dia dah ada surge protection device lah untuk kereta surge current yang terhasil daripada lightning strike. Sama juga macam kita punya rumah ataupun bangunan, yang mana kejap lagi bila saya explain mungkin you all akan lebih clear lah tentang lightning protection dan juga surge current. Okay. So death caused by lightning pun ada banyak juga, dan recently pun kita ada dengar lah macam orang tengah main bola dekat Padang 2018, kalau saya ingat saya terlibat lah dalam insiden Memang banyak berlaku kilat ni bila mangsa tu dekat tempat yang terbuka. Dekat tempat yang terbuka. So macam dekat padang ataupun jogging dekat taman.
So masa tu adalah sangat berisiko lah, tempat tu sangat berisiko untuk terkena kesan daripada lightning strike. Okay, okay. Kemudian untuk main topik pada hari ini, saya klasifikkan dalam 5 part. Satu, enforcement and evolution of lightning protection system standard. Okay, kita dah mula masuk pada standard lah. MSIEC 6205, general principle. Dia ada 4 part dalam standard ni. Part 1, 2, 3, 4 yang akan saya go through briefly and in the fundamental way lah. Mungkin at least bila dah habis sesi perkongsian ni, semua audience boleh tahulah by basic macam mana lightning protection system standard dekat Malaysia ni. Okay. Cik Nik. Yeah? Jelah. Saya rasa ada soalan daripada audience tadi, ada yang raising hand tadi. Oh ya ke? Faizal. So mungkin Faizal kalau ada yang nak tanya. Cik Nik, kita nak tanya konfu formatnya. So sama ada Cik Nik nak terus present dulu baru kita buat Q&A ataupun di masa semasa presentation kita boleh interrupt soalan. Okay, saya rasa macam soalan dekat chat box sekejap eh. Soalan dekat chat inspection tu dilakukan ataupun soalan-soalan berkaitan tu mungkin boleh kumpul dekat Q&A answer lah dekat end of the session. Okay, right. Tapi kalau during the presentation ada soalan berkenaan dengan slide, maksudnya kalau saya explain pasal standard dia tak jelas apa yang saya explain dalam slide tu, boleh tanya terus. Boleh kan macam tu, Cik Luffy? Boleh. InsyaAllah. Okay, boleh. Kalau pasal okay. So apa kita punya hadirin, kalau ada sebarang soalan berkenaan dengan MS ni, sebenarnya Malaysian standard ni dia agak complicated juga sebenarnya, dia standard. Jadi kalau ada apa-apa yang you all tak faham, so boleh angkat tangan. So saya dan Tan mungkin akan apa ni lah, allow you all untuk tanya terus kepada Encik ni. Ya, yeah, okay? Betul. So tadi macam ada yang angkat tangan. Nah, tapi macam dia tertekan ke apa. Okey. So tak apa. Cik Nik boleh teruskan. Ya. Sebelum tu saya nak highlight MSIEC 62305 ni combination daripada standard yang mana total kalau tak silap saya dalam 500 muka surat lah. Semua sekali 500 muka surat, tapi untuk sharing session pada hari ini saya just ambil poin-poin yang penting dan juga saya highlight several part sajalah untuk kita kira sebagai introduction lah pada standard ni. Jadi untuk next session mungkin ada yang berminat untuk lebih tahu secara mendalam ataupun ada plan untuk jumping into this industry after your graduation ke macam mana, that one mungkin kita boleh arrange another session lah, inclusive of calculation in design and everything lah. Okay. So evolution of the lightning protection system standard. Sebenarnya standard ni dia international standard, so recognized by the international committee. Started daripada 1965, kita panggil standard tu CP326 lah. Ini first guidance for the protection against lightning. Tapi CP326 ni dia sangat basic dan tak ada scientific calculation ataupun tak ada banyak teori lah dalam tu. Until 1985, 20 tahun kemudian, 6 kita replace dengan BS 6651. Ini code of practice yang digunalah sebelum current code of practice. So masa ni kita boleh tengok yang radioactive ESE from the market mula diperkenalkan. ESE tu nanti saya akan explain sekejap lagi apa beza dia dengan existing lightning protection komponen yang ada sekarang. Kemudian 1992 first revision dekat BS 6651 dibuat dengan ditambah appendix C. Appendix C ni adalah inclusive of the
Protection for the Electronic Equipment. Kemudian tahun 1999 ada minor revision, further revised. Kemudian tahun 2006 bila BS6651 obsolete and withdrawn dengan standard yang kita ada sekarang, BSEN ataupun IEC, ataupun dekat Malaysia kita panggil MSIEC 62305. So for the current moment sampai sekarang ni, standard ni lah yang direcognize oleh regulatory body dekat Malaysia. Macam ni, BS6651 dengan kita punya MS tu equivalent atau ada perbezaan tak? BS tu British yang, standard. Yang kita pakai, yang kita pakai ni, Malaysian standard dengan British standard yang kita pakai ni. So, ada perbezaan tak? Ataupun dia sama je? MS okay. Dengan BS? Macam yang 6651 kan? So BS6651 dia tak sama dengan IEC 62305 sebab kod dia dah berbeza, jadi content dia pun berbezalah. Tapi bila tengok dekat BS62305, BSEN 62305 dengan MSIEC 62305 dia sama. Cumanya untuk dekat UK dia pakai BS62305 lah, dia tak pakai MSIEC. Dekat Malaysia, MS tu maksudnya Malaysian standard lah, apply untuk Malaysia sahaja. Tapi more or less content dalam 62305 tu adalah benda yang sama. Recognize lah. Maksudnya design yang kita buat dekat Malaysia, betul. Design yang kita buat dekat Malaysia, engineers dekat British pun dia boleh recognize lah benda tu. Sama juga yang dia orang buat, kita boleh recognize. Tapi in term of lightning protection, sebenarnya Malaysia, engineers daripada Malaysia yang terlibat dalam design lightning protection adalah lebih, saya boleh cakap lebih hebat lah, sebab kita punya lightning kan? Kita punya lightning intensity dekat Malaysia lagi banyak daripada diorang, lagi banyak so, daripada UK. Bila engineers daripada UK datang dan tengok kita punya meteorology result dan tengok cases dekat Malaysia, dia orang pun terkejut lah. Sebab dekat sana tak seteruk ni. Kalau kilat pun tak sekuat kita lah. So come to Malaysia, dia agak apa ni, teruja lah untuk involve dalam kita punya projek berkenaan lightning protection. Okay. So sekilas by Suruhanjaya Tenaga, seperti yang saya cakap tadi, saya highlight sikit, dekat Hospital Putrajaya tahun 2010 kan, ni peristiwa yang lightning strike dekat ward tadi. So 2011 Parlimen gazette MSIEC 62305 ni sebagai akta. So dia letak dalam akta tapi tak ada enforcement. Maknanya daripada tahun 2011 kalau sepatutnya bila akta kita kena ikut lah. Tapi bila tak ada enforcement, maksudnya tak ada penalty yang dikenakan kalau tak pakai. So kadang-kadang orang yang tak betul-betul bertanggungjawab lah, saya boleh kata tak betul-betul bertanggungjawab, dia cuba untuk escape benda ni. Jadi kita tengok daripada 2011 hingga 2019, 2011 hingga 2016, terlalu banyak bangunan yang masih lagi sama ada tak ada lightning protection langsung ataupun dia guna sistem yang tak direcognize oleh standard. Sangat banyak, termasuk engineers pun ada juga yang design not with the guideline from the standard and not in compliance to the standard. So Suruhanjaya Tenaga dia sedar tentang perkara ni. Jadi 2017 dia buat satu study lah. 2017, 2018, 2019, 3 tahun Suruhanjaya Tenaga buat research dekat Malaysia ni, berapa bangunan yang ada lightning protection, berapa bangunan tak ada, berapa yang comply, berapa tak comply. So dia compile satu report dan tahun 2019 report tu di-publish dan kita tengok more than half lah daripada building di Malaysia yang masih lagi pakai sistem pelindungan kilat yang tidak menepati standard. Sehubungan dengan tu, circular letter keluar, Suruhanjaya Tenaga issue out circular letter 3 Januari 2020. Peruntukan di bawah Seksyen 47 Akta Bekalan Elektrik
dia menetapkan bahawa design, installation, supervision, testing, operation, maintenance semua kena based on Malaysia standard yang kita kongsi pada hari ini. Kalau tak dekat bawah ni nombor point nombor 4, kalau didapati gagal mematuhi, dia ada provision untuk denda maksimum RM200,000 ataupun penjara maksimum 2 tahun ataupun kedua-duanya berdasarkan peruntukan Seksyen 50E Akta 447. Okay. So dekat sini dengan jelas sekali dia tulis bangunan, dia tulis nombor 1, 2, 3, 4 lah. So nombor 1 new development. Maksudnya yang dalam proses perancangan yang baru nak design ni sepatutnya daripada 1 Januari 2020 lagi mesti dah comply dengan standard ni. Kemudian yang dalam proses pembinaan 1 Januari 2021, 1 Januari tahun inilah. Kemudian bangunan sedia ada, okay, yang ni paling menarik, hospital, IPT, you all consider IPT lah, UTHM dan juga ILP, KT kan. So bangunan perniagaan, bangunan perindustrian, kondo, apartment, semua kena comply 1 Januari 2021. Maksudnya kita dah habislah dia punya deadline. Sepatutnya setiap bangunan existing building dekat Malaysia ni yang termasuk dalam kategori 3.1 ni dah semuanya dah kena comply dengan standard. Kalau yang tak ada, kena pasang. Kalau yang ada tapi tak comply, kena enhance ataupun kena buat penambahan lah untuk ensure system is in compliance to the standard. Kemudian adalah juga 3.2 untuk flat, sekolah dan juga government building 1 Januari tahun depan. Dan bangunan kediaman atas tanah selain daripada kategori 3.1 dan 3.2, 1 Januari 2023. Maksudnya setiap rumah lah, selepas ni setiap rumah juga perlu ada lightning protection system dan dia bagi masa sampai 2023. Selain daripada kategori di atas ni, dia belum tetapkan lah bila tarikh. That mean ini satu perkara yang perlu kita tahulah. Selepas ni kalau at least lepas daripada perkongsian ni, kita boleh tengoklah dekat building, you all sendiri pun boleh tengok dalam UTHM ataupun dalam ILPKT. Saya yakin ada few buildings yang masih tidak comply dengan standard, sebab mengikut pengalaman saya, beberapa kalilah saya pernah involve untuk inspection and audit dekat IPTA dan juga IPTS. Saya boleh cakap masih banyak lagi bangunan yang still mengabaikan pematuhan kepada standard ni, masih lagi guna standard yang lama. Jenny, ya, saya nak tanya. Boleh? Kalau untuk macam rumah teres, macam mana saya nak tentukan rumah saya kena ada lightning protection system atau tidak? Okay, untuk teres, teres maksudnya you all ada satu blok bangunan consist of banyak unit rumah lah. Betul tak? Banyak unit rumah. So ya, dalam design method, bila kita design untuk, saya ambil contoh lah, satu line tu ada 10 rumah termasuk rumah you. So lightning protection system dia bukan hanya untuk rumah you, dia kena untuk 10 rumah tu. So bila kita design location of the air terminal, tak semestinya setiap rumah kena ada satu. Bila kita apply design concept, setengah tu mungkin kena selang satu rumah baru ada satu air terminal, baru ada satu air terminal. You faham tak maksud saya? Faham. Sebab sebelum ini rumah saya pernah kena strike dengan lightning ah. Okay. Dia dari antena okay. Atas punggung. Okay. So sebab tu kalau kita tengok most of the consultant yang involved dalam design and development of the terrace house recently lah, dia akan memang look seriously dalam part pematuhan pada standard untuk lightning ni. Sebab sebelum ni kita boleh tengok rumah terrace selalunya tak ada lah, saya boleh cakap selalunya tak ada lightning protection. Tapi dengan enforcement letter daripada Suruhanjaya Tenaga ni,
the consultant start to realize keperluan lah untuk rumah-rumah ni ada. Macam Tan cakap tadi, your house kena strike, betul. Aerial, TV aerial ataupun any metal object dekat bumbung tu boleh jadi medium untuk lightning tembak ataupun dia boleh intercept lightning lah. Untuk for your case, kalau you nak share lagi pasal you punya rumah tu, after the session you boleh contact I personally lah untuk kita bincang lah. Oh, okay, okay. Terima kasih Encik Ni. Baik, baik. Okay, ini salah satu part lah dalam circular letter tu. Ni yang penalty yang saya explain tadi, denda RM200,000 maksimum ataupun jail time 2 tahun ataupun kedua-duanya. Okay. Okay, compliance to the standard. Roughly, kita untuk identify sama ada bangunan tu comply dengan standard ataupun tak, kita boleh straight away tengok. Bila you all lalu satu building dan kita nampak ada few air terminal dekat atas bumbung, normal size yang kita guna 0.5 meter lah ataupun 500 mm, dia akan terletak dekat multiple edges or at the roof. Kemudian dia akan ada conductor sama ada aluminium ataupun copper. Kemudian dia akan ada down conductor in few location and connected to the earthing system. This one you boleh at least you boleh tahulah yang dia in compliance lah to the standard. Ataupun you all boleh tengok yang sebelah kanan ni, bila dekat building tu hanya ada satu sahaja pole ataupun ada early streamer emission dan ada satu ataupun maksimum selalunya dua down conductor sahaja, so you boleh straight away bagi tahu yang bangunan tu tak comply dengan standard. Okay. Okay, kita masuk pada part 1, general principle. So dalam general principle ni mostly dia teori dan konsep lah. Dalam general principle ni kita ada type of lightning sources, dia ada 4S ataupun 4 jenis source. Type of damages, ada 3 jenis damages. Losses, ada 4 jenis losses. Lightning protection level, lightning protection class dan juga lightning protection zone. Sources, okay. S1, S2, S3 dan S4. So kilat ni dia boleh jadi direct strike to your house ataupun dia akan direct strike to the structure near the house. Maksudnya kalau dia strike dekat tepi, kata tepi rumah ni ada padang. So kalau kilat ni strike dekat padang, dia boleh jadi efek juga untuk sistem di dalam rumah ni. Dan juga kita tengok kalau dekat Malaysia kita guna overhead line untuk current punya distribution. Kalau lightning strike dekat overhead line ni pun dia boleh jadi source kepada lightning strike juga. Dan juga S4, kalau dia strike dekat padang near the overhead line pun boleh jadi source juga. Sebab tu kadang-kadang bila kat rumah lah, selalunya dekat rumah, kadang-kadang kita dengar kilat jauh tapi barang dekat rumah kita boleh affect, boleh affected, boleh rosak. So penjelasan dia sebenarnya dia boleh strike dekat overhead line ataupun dia strike dekat underground cable TMB dekat mana-mana, so dia boleh travelling all along the cable pergi ke rumah kita. Okay. And then damages pula. Walaupun dia strike jauh, tapi dia boleh effect kita punya rumah juga melalui kabel telekom dengan TNB juga lah. Ya. Betul. Telekom, TNB kalau dan rumah. Telekom, kalau macam telekom. Sorry? Ya, yeah, betul lah. Maksud betul. Saya tadi kalau kata dia lightning strike jauh, mungkin dalam 500 meter, 1 kilometer ke depan, tapi dia boleh effect jugalah pada boleh. Kita punya. Kalau lagi jauh pun boleh. Rumah melalui kabel-kabel tu lah. Betul. 2 kilometer ataupun 5 kilometer pun still boleh dia going through the underground cable ataupun the overhead line lah. Lagipun lightning ni speed dia sangat laju lah. Speed dia dalam microsecond. So dalam masa sekejap dia boleh transfer pergi.
injury to living beings due to touch and step voltages, physical damage, dan juga failure of internal system due to lightning electromagnetic pulse. So ini kita boleh tengoklah kadang-kadang berlaku kematian ataupun berlaku physical damage, bumbung pecah ataupun structure dekat bumbung kena direct strike, batu pecah. Kemudian kita boleh tengok juga B3, failure of internal system due to LEMP. Ini selalunya melibatkan electronic components ataupun extra low voltage punya equipment. Okay. So to be summarized, type of risk and type of losses boleh jadi loss of human life kepada nyawa, service to public kepada warisan ataupun cultural heritage, and last but not least, loss of economical value, the structure, content dalam structure, service yang kita bagi by the building owner ataupun loss of activity lah. Semua ni boleh jadi downtime kepada owner building ataupun sesiapa sahaja yang terkesan lah daripada insiden lightning strike ni. Okay. So summary dalam general principle, ia crucial untuk kita ada lightning protection system untuk bangunan dan juga infra. Kita juga kena avoid the risk of potential losses and damages to buildings, living beings, electronic equipment and business operation. So the question, the big question mark, macam mana kita nak kena pasti bangunan ni perlu lightning protection system ke tak, dan macam mana kita nak pastikan lightning protection system untuk bangunan tu comply dengan standard. Okay, kita masuk pada part kedua, risk assessment ataupun risk management. Risk management ni adalah satu software untuk satu, kita akan run risk management ataupun risk assessment ni untuk tentukan building tu dia perlukan lightning protection system ke tak. Yang kedua, kalau dia perlu, apa design yang sesuai dan comply dengan standard untuk bangunan tersebut. Jadi saya highlight sikit dalam risk management ni. Dia ada some calculation lah. So roughly protection against lightning ni required bila kita buat calculation tu, and then kita dapati bahawa R, nilai risk tu lebih besar daripada RT ataupun R tolerable. RT tu sama dengan 10 kuasa negatif 3 lah based on the 6305 standard. Ini dalam dalam assessment tu dia akan ada few parameter yang diambil kira, RA, RB sampai RZ. So setiap parameter ni dia ada dia punya value. So kita kena key in dalam software, and then at the end of the day dia akan keluarkan satu report ataupun result. Dia akan keluarkan satu report ataupun result yang bagi tahu, okay, bangunan A ni perlu lightning protection system dan dia perlukan kelas yang sekian untuk bangunan ni. Okay. So hasil daripada risk assessment tadi kita akan bawa kepada physical damage to structure and life hazard. Maksudnya kita akan start untuk design based on the result daripada risk assessment tadi. Protection level ni dia ada 4 kelas, 3-4. So yang paling minimum adalah level 4. Level 4 ni dia cakap mesh size dia 20x20 dan conductor spacing 20 meter, rolling sphere 60. Dan begitu juga 3, 2 dan juga 1 yang paling critical, mesh size 5x5 dan conductor spacing 10, rolling sphere dia 20. Nanti saya akan explain kejap lagi apa maksud mesh size, down conductor dan juga rolling sphere ni. Okay, untuk admin system, dia ada 3 konsep untuk design. Kita boleh pakai protective angle method ataupun rolling sphere ataupun mesh method. Protective angle maksudnya bila kita letak air terminal, kita kira coverage dia daripada angle of the coverage yang kita tengok kat tepi ni, daripada nilai alpha yang kita tengok. So saya ambil contoh, katalah daripada structure kita
dan campur dengan kita punya air terminal. Saya ambil sebagai contoh, saya ambil 10 meter lah, 10 meter high. So 10 meter high, kemudian daripada risk assessment tadi, kita punya bangunan adalah level 4 lightning protection class. So kita, kita kena tengok dekat sini 10 meter, kita tengok dekat line level 4 tu, okay, coverage dia adalah in between 60 hingga 70, maksudnya kita consider dalam 65 lah. So bukaan untuk so macam tu juga dengan ketinggian yang lain dan juga kelas yang lain. Kita boleh tengok daripada graf ni yang ada dalam dinyatakanlah dalam standard. Okay, kemudian kita juga ada rolling sphere. Rolling sphere ni dia guna imaginary ball. Contohnya macam bangunan kat sebelah kiri ni. So untuk design lightning protection, kita kena guna AutoCAD untuk ataupun kita guna any other software yang boleh buat simulation rolling bola ni all over the top of the building. So kita tengok line merah yang ada ni, yang kita nampak ni adalah tempat-tempat yang touch dengan ball ni. Yang touch dengan ball surface. So tempat yang ada merah ni dia consider as high risk for the lightning to strike. Jadi bila kita design lightning protection, kita kena consider untuk protect part yang ada line merah ni lah. Okay. Kemudian mesh method. Mesh method selalunya kita guna untuk bumbung yang flat lah, macam kilang kan. Kilang selalunya bumbung dia flat je. So dia tak perlukan air terminal, cumanya dia perlukan mesh method. So jarak mesh method berapa, spacing, conductor semua tu ada juga dalam lightning protection level tadi yang saya tunjuk. Okay, kita boleh refer daripada situ. Okay, saya touch sikit lah macam mana basic concept kita nak design lightning protection ni. Sebenarnya untuk untuk betul-betul design, dia ada several calculation dan kita kena masukkan dalam apa ni, equation lah. Tapi basically untuk just fundamental, saya ambil contoh, okay, kita ada rumah lah kata, rumah ataupun kita ada bangunan 20 meter kali 40 meter. Okay, kita ada rumah dan ini top view. Okay, ini top view dan kita perlu design lightning protection untuk bangunan kita ni. Jadi first thing first, kita akan buat risk assessment tadi. Dan saya ambil contoh, lepas kita buat risk assessment, kita dapat lightning protection level kita class 4. So dalam class 4, ada mesh size 20 kali 20. Tapi mesh size ni untuk flat surface lah. Kalau bangunan kita macam ada curvy sikit ataupun ada edges sikit ke, kita akan guna rolling sphere concept. Yang ni rolling sphere dia 60 meter. Dan kita take note down conductor spacing 20 meter. Okay. Tiga info ni kita dah tahu, then kita proceed dengan macam mana nak design. First of all, the imaginary ball kan. Imaginary ball ni dia punya radius mesti 60 meter based on the level 4. Jadi kita buat 60 meter radius and then kita flip through the top of the building. So tempat-tempat yang touch dengan ball, kalau kita tengok dekat sini, adalah tempat yang perlu ada air terminal. Tempat yang perlu ada air terminal untuk kita lift up ball ni daripada touching the surface of the building. So dia akan tengok macam ni lah nampak. Okay. So ada first air terminal. Bila ada air terminal, dia akan lift up the ball daripada kena surface roof ni. And then dia akan roll lagi sampai the next point yang dia touch, kita akan ada satu lagi air terminal. And then kita roll lagi, and then dia touch lagi surface, akan ada satu lagi air terminal. At the end of the day, kita akan tengok dia lebih kurang macam ni lah. Air terminal tu akan ada jarak macam ni. So sebenarnya penetapan location air terminal tu bukan kita suka-suka letak. By
dia kita run through this method, kemudian kita tengok. Sorry, saya tertekan pula. Sorry. Okay, kita akan tengok ada few places yang touching the ball tu yang akan perlukan air terminal untuk diinstall kat situ. And then at the end of the day, selalunya kita boleh tengok lah top view dia, kita akan ada normally 1, 2, 3, 4, 5, 6 air terminal untuk building yang size macam kita punya contoh ni. Okay, kemudian lepas air terminal kita dah tahu lokasi dia kat mana, kita perlukan pula down conductor. So down conductor daripada standard tadi, dia spacing adalah 20 meter. Okay, 20 meter. That means bangunan kita tadi 40 meter. Jadinya daripada sini ke sini adalah 20 meter. So sini kena ada satu terminal, kena ada satu down conductor, and then 20 meter spacing kena ada another down conductor. 20 meter lagi kena ada satu lagi down conductor. So barulah kita kata comply dengan part of the standard yang perlukan 20 meter spacing untuk setiap conductor. Macam tu jugalah kalau bangunan kita katalah 80 meter. So the process continuing lah. Next 20 meter kena ada satu lagi, and then the next 20 meter kena ada satu lagi. So itu kalau kita level 4 lah. Kalau level 2, kalau level 3, down conductor dia spacing 15 meter, kalau 2 10 meter and so on lah. Okay. So last but not least, the earthing system, tempat untuk lightning yang dah di intercept tu dia kena discharge dekat ground. So earthing system, basically kita akan letak earthing system ni dekat down conductor. So bila ada down conductor, kita akan connect sekali dekat earth chamber dan earthing system. Earthing system requirement dia adalah recommended by the regulatory body less than 10 ohms. Untuk building dan untuk electrical equipment less than 1 ohm. So earthing system sendiri pun sebenarnya ada satu standard lain yang betul-betul explain details pasal earthing, iaitu BS 74330. So saya tak go through in deep lah tentang earthing system. More or less normally lah, normally dekat setiap down conductor kita akan ada attach satu earthing system. And then the final testing, bila satu sistem ni dah siap semua dengan ada air terminal, dengan ada down conductor dan juga earthing system, kita buat final test dan kita ensure reading earthing system ni less than 10 ohm. So from that kita boleh justify lah yang kita punya sistem in compliance to the standard. Okay. So well protected building lebih kurang dia nampak macam ni lah, dengan adanya air terminal, dengan ada down conductor, dengan ada conductor menghubungkan setiap air terminal ataupun kita panggil equipotential bonding, dan kita juga ada down conductor di sepanjang bangunan ikut spacing yang ditetapkan oleh lightning protection level yang kita dapat daripada risk assessment tadi. Kemudian kita juga ada earthing system yang bernilai lebih daripada bernilai kurang daripada 10 ohm. So kita boleh consider as this building is well protected with the guideline from the standard. Okay. So lightning protection system maintenance and inspection. Dalam standard tu juga, part 3 juga, dia ada sebut critical situation, complete inspection year must be once a year. Paling kurang kena buat sekali setahun. Kalau kita tak buat, maksudnya kita tak comply lah dengan peruntukan dalam standard. Ada setengah tempat yang sampai 3 tahun, 4 tahun baru nak buat checking ataupun audit. Dan ada setengah tempat yang dia tunggu rosak dulu baru buat. Sebenarnya konsep tu salah. Bila kita refer table E2 dalam clause E7 dalam standard ni, sebenarnya rosak ke ataupun tak rosak, ada efek tak terhadap bangunan kita berkenaan lightning protection ni, kita still kena buat juga audit ataupun inspection. Okay. So selalunya during audit, kita akan check 4 major component lah. Air termination network yang dekat bumbung ataupun air terminal, down conductor dekat bangunan atau earthing system. Kita check dia punya
reading dan juga search protection device. Kita check dia punya existing search protection device. Actually, SPD ni adalah dalam part 4 yang kita akan cover sekejap lagi. Okay. So, roof inspection normally yang tinggi-tinggi kita tak panjat lah. Saya pun gayak juga nak naik kalau tinggi. So, normally kita akan guna teknologi lah. UAV ataupun kita guna drone. Kita tengok dekat bumbung sama ada dia ada lightning protection ke tak ada. Ataupun kita tengok connection dia still ada lagi ke tak ada. Dan kita boleh tengok dekat sini yang tempat yang tak ada air terminal tu selalunya dia akan pecah lah. Dia akan pecah. Kena itu kesan kena strike ke? Macam ni? Yang pecah-pecah tu? Kan adalah early steam enemy unapproved lightning protection. Ataupun improper mounting, ada juga yang install sengit slanted air terminal dan juga berkarat pun ada. Sebab tu kita perlukan audit dan inspection yearly. So that kita boleh ensure yang bangunan kita duduk tu properly protected selamat by lightning. Selamat. Dia yang paling penting sebenarnya makosik syariah untuk kita pun melindungi nyawa. Melindungi nyawa. So bukan hanya kalau bagi saya lah, personal opinion saya, walaupun standard tak tetapkan ada denda, ada kena jail, sepatutnya kita buat tugas kita, maintenance team ataupun konsultan yang design ataupun siapa sajalah yang terlibat dengan lightning protection ni, sepatutnya kena tekankan konsep keselamatan tu. Sebab kalau pecah bumbung ataupun structure kena strike tu, itu boleh ganti, itu boleh buat. Tapi once lightning incident ni menyebabkan kehilangan nyawa, nyawa tak boleh diganti balik. Sebab tu kita kena at least be serious of this standard lah. Okay. Kemudian kita tengok down conductor selalunya hilang. Ini perkara yang paling common lah. Conductor copper, sebab copper mahal. Selalunya ini yang melibat nanti bila you all dah masuk dalam industri, you all whether you all serve as contractor ke consultant ataupun you all buat your own firm ke macam mana, installation ni akan melibatkan civil engineer. Sebab kadang-kadang kita nak conceal dalam bangunan, so kena dapat approval daripada civil engineer dulu, dia orang bagi ke tak bagi. And then sometimes untuk earthing system macam yang ni, kita tak pakai asrock macam ni, kita pakai UO punya picap ataupun rebar. So kena coordinate dengan civil engineer lah. Sebelum you all nak cast, kita akan minta dulu MNE untuk masuk dan buat earthing system ikut you all punya progress lah. You all kata nak concrete tempat ni A, tempat A ataupun tempat B, then you all akan panggil kita lah MNE untuk selesaikan apa-apa saja kerja MNE dekat tempat A dan B. So bila kita dah selesai, you all akan concrete lah. So tak boleh sentuhkan lah lepas tu. So coordination between all engineers, civil, MNE, structure, architecture, semua tu memainkan peranan penting dalam kita nak menyiapkan, in this case kita nak menyiapkan satu bangunan. Bukan kata civil engineer buat kerja civil, MNE buat kerja MNE, dia bukan macam tu. Bila dah terlibat dalam pembinaan, semua kena berganding bahu dan kena coordinate untuk ensure project delivery tu optimum dan dia bukanlah tak ada masalah langsung, tapi at least kita boleh minimize problem yang berlaku during the installation. Okay? During the progress of the construction. Yep. Channing, saya nak tanya sikit. Kalau conceal dalam concrete kan, so okay, macam mana kita nak pastikan selepas certain years, so macam okay mana kita nak pastikan yang kita punya earthing tu atau okay bangunan tu masih berada dalam keadaan baik? Okay, so bila kita conceal, selalunya 1.8 meter daripada level tanah, kita akan keluarkan satu test clamp. Dia bukan conceal all the way from down to up kan,
Tapi daripada saat kan? Tapi tanam rod kan? Betul, tanam rod ataupun kita guna riba. Tapi untuk testing purpose kita akan ada provision untuk testing point dekat column. So kalau you all perasan, kadang-kadang dekat column bangunan tiba-tiba keluar satu copper plate ataupun ada round type test clamp untuk lightning protection system testing purpose lah. Okay. So ada few SOP lah untuk buat testing in the future. So that one of them lah. Okay. So the important untuk lightning protection system maintenance inspection ni untuk kita confirm the condition of the lightning protection system and SPD lah untuk optimum performance of the protection system to provide proper protection against lightning to the structure, human and also the electronic devices and to be in compliance to MSIEC 62205 lightning protection standard part 3. Okay. So untuk part last ataupun part 4, electrical and electronic system within structure. Selalunya salah faham untuk orang yang tak directly involved dengan bidang ini, selalunya orang kata saya dah ada air terminal ataupun saya dah ada lightning protection dekat bumbung, kenapa barang elektrik saya masih lagi rosak? So sebenarnya dalam standard ni sendiri kita tengok part 3 iaitu physical damage to structure and life hazard. Protection tu adalah untuk melindungi structure bangunan tersebut, bukan barang kat dalam bangunan. Dia untuk bangunan tu. So lightning tak akan tembak merata lah dekat bumbung, dekat badan ataupun all the structures lah. So part 4 ni dia punya provision adalah protection untuk electrical and electronic equipment. So anything dalam building, kalau high rise kita ada MSB, transformer, kita ada genset. Kalau macam rumah kita ada main DB ataupun DB lah. So setiap DB incoming tu kita kena ada surge protector. Sebab walaupun kita dah ada lightning protection dekat bumbung rumah, tapi kita kena ingat dalam part 1 tadi, lightning still boleh masuk through the underground cable. Underground cable through the wire. So that's why provision of part 4 ni pun perlu ada. So apa part 4 kata? Dalam rumah dia ada lightning protection zone sendirilah. So setiap setiap incoming cable yang masuk dalam rumah, dia perlu ada surge protection device. Surge protection device ni dia jadi macam filter lah. Jadi macam filter. So bila dia detect ada surge current yang current rating dia pelik lah, tinggi, so dia akan filter dulu, dia akan divert yang lebihan tu pergi ke ground dan dia akan allow certain voltage saja untuk operational of the system saja. So katalah kalau kamera perlukan 24 volt contoh, kamera perlukan 24 volt, so underground cable daripada kamera tiba-tiba ada surge current bawa 100 volt, so dia akan filter 76 volt tu, dia akan discharge 24 volt saja dia akan release masuk ke kamera untuk operational. Okay? Boleh boleh faham eh? Boleh, insyaAllah. Okay. So basically macam itulah. So, okay, teruskan. Okay. Cuma cik Nick, kita ada sekarang ni dah pukul 10.42. Oh, okay. Baik. Okay. Nak habis dah ni? Okay, so for the surge protection, lepas kita buat risk assessment pun kita boleh kita boleh tahulah jenis protection mana yang perlu untuk MSB, untuk DB, dan setiap komponen ataupun setiap devices dia ada protection dia sendiri. Contohnya LPZ01N2 kat sini dia ada perlukan lah type 1 50 kA 10 by 350 microsecond. So dekat MSB kena guna jenis ni, dekat DB kena guna jenis ni, dan juga dekat another ELV system yang very common to the high-rise building. Contohnya macam komputer, dia ada jenis-jenis protector lah perlu dipakai, macam barrier gate ataupun fire alarm panel. Kat access dia ada different range of the protector and also to the network signal lah ataupun server. Okay. So the importance dia kena properly divert surge current to ground, prevent equipment damage, degradation and also the downtime. And last but not least, to be in compliance lah, untuk comply dengan standard ya, peruntukan. Okay, so last but not least, sedikit tips lah. Masa kilat,
Tempat yang paling selamat adalah bangunan yang di dalam bangunan. Kaki keluar satu pula dekat luar, tutup pintu, jadikan kereta tu sebagai satu Faraday cage. So at least bila lightning strike, dia akan protect your body lah daripada kena effect. Dan jangan guna payung sebab payung tu ada besi untuk attract the charges from the lightning. Jangan mandi dan juga guna phone masa kilat. Dan juga yang penting jangan guna pokok, jangan berlindung bawah pokok sebab dalam pokok dia ada urat dalam pokok tu dia untuk supply mineral daripada tanah masuk ke dalam daun. So mineral tu sendiri boleh jadi attraction kepada lightning. Okay, so saya rasa untuk perkongsian hari ini, sebab masa pun dah tak banyak dan nak habis, jadi saya rasa setakat itu dulu untuk perkongsian saya. Next session mungkin ada yang lagi organizer kita boleh arrange, kita mungkin boleh go into details lah. Jadi saya sebelum tu, saya nak ucapkan terima kasih banyak sekali lagi kepada organizer dan kepada semua attendees, mostly students kan. So mostly students. I wish all the best untuk you all semua, the future engineer untuk industri. So satu benda yang kena kita ingat, bila saya masuk to the industry lepas habis belajar, kita kena ingat kita bawa nama engineer masuk dalam industri, kita kena ada code of ethics. Code of ethics maksudnya kita masuk dengan penuh integriti, dengan penuh responsibility, dan kita jadi engineer yang at least disegani lah, disegani dan juga tak terlibatlah dengan rasuah ataupun apa-apa yang boleh merosakkan ethics of an engineer. So I think that's all from me. Kita boleh pergi ke Q&A session ataupun any arrangement lah. Saya serahkan balik pada moderator. Terima kasih banyak. Okay, terima kasih Encik Nick atas perkongsian yang amat menarik sebenarnya. Tapi yang menarik dan rasanya semua orang pun baru sedar kot berkenaan dengan kepentingan lightning protection ni. Okay, so mungkin kita ada beberapa soalan kot yang boleh diajukan oleh Tan. Tan dah collect ada beberapa soalan, saya rasa banyak juga dekat chat. Ya, saya ada berapa soalan dekat chat box. Soalan pertama dari Lo Aidawati, dia tanya macam mana Encik Nick dapatkan data lightning strike tu? Itu melalui kajian sendiri ataupun daripada jabatan meteorologi? Okay, so okay, untuk Cik Nur Aizawati, data lightning strike tadi adalah daripada Jabatan Meteorologi Malaysia ataupun MET Malaysia. Dia bukan daripada kajian saya ataupun kajian company kami lah. Kita cuma membeli data tersebut daripada MET Malaysia. Okay, so ada soalan nombor dua dari Cik Nur Aizawati juga. Dia tanya, adakah setiap sistem, contoh building electrical, berapa spek reading earthing dan juga electronic part berapa, dan kira lah anggaran berapa earthing yang diperlukan? Okay, untuk lightning protection system, recommendation earthing dia adalah bawah daripada 10 ohm. Untuk electrical system, bawah daripada 1 ohm. Okay, terima kasih. Ada lagi satu lagi last soalan daripada Encik Rab Rahman. Dia tanya, pemilihan rod lightning potential system perlu
dari bahan yang tahan karat dan tahan lama kan. So, namun demikian persekitaran dan side effect seperti kelembapan dan suhu yang berubah-ubah akan mengibatkan lightning protection system itu berkarat dan rosak. So, bagaimana Encik ni lihat perkara ini dan memberi kesan kepada fungsi lightning protection system dan macam mana nak buat penyelenggaraan dan penjagaan terhadap lightning protection system ini? Okey, untuk Cik Rab Rahman, soalan yang sangat baiklah. Lightning komponen ni adalah besi ataupun metal yang mana komponen dia sama ada copper ataupun aluminium ataupun stainless steel ataupun kita ada tin. So semua tu akan terdedah pada risiko berlakunya karat. Jadi first of all kita kena tengok the suitability of the material tempat yang kita guna. Sebagai contoh, kalau dekat tepi pantai, bangunan tu dekat tepi pantai ataupun dekat offshore, dekat pelantar, so kita tak akan guna copper sebab copper dia akan bertindak balas dengan cepat dengan humidity dan juga apa ni, keasidan udara lah, kelembapan dan juga contents of the chemical dalam udara dekat pantai. Sebab tu bila kita tengok dekat offshore, dia akan guna stainless steel. Stainless steel. Sama juga macam dekat bangunan. Ada few cara lah untuk kita elakkan. Dia bukanlah untuk elakkan terus. Dia untuk reduce the risiko of the corrosion, of the forming of the corrosion. So kita juga boleh tin, kita boleh salut dengan tin ataupun kita boleh cover dengan PVC untuk conductor. So in term of the maintenance, sebab tu kita kena ada maintenance yearly. So that bila setiap tahun kita buat inspection, so kita tahu tempat ni rosak ataupun tempat ni berkarat, dan tempat yang dah terlalu teruk berkarat dia akan perlukan penukaran lah. Tapi just untuk information, setiap component lightning protection system dekat Malaysia yang approved by the authorities, sebelum kita boleh install dan kita boleh pasarkan dekat market, dia akan lalui satu test yang kita panggil corrosion test. Maksudnya dia ada, bukanlah pasang hari ni, minggu depan dah terus berkarat. So kita akan buat satu salt mist test yang mana normally untuk copper deoxidize around 20 years lah, saya boleh kata 15 to 20 years baru dia akan deoxidize lah. Itu pun ada few buildings yang daripada 20 tahun lebih sebelum ni pun using copper still okay. The best way sebenarnya, the best conductor untuk guna emas. Tapi tak gunalah dekat Malaysia pakai emas lah. Sebab kalau guna tu, kita semua akan pergi cari lah. Emas tu mahal tu. Okay, saya ada lagi satu soalan daripada saya sendiri lah. Okay. Macam tadi Encik tu cerita, dia ada satu yang box hitam tu macam ELCD kan. Untuk kalau suruh Encik datang pasang, macam contoh untuk rumah saya, bila saya rumah saya kena strike lagi, dia rosakkan ELCD tu, then barang electricity contoh macam komputer saya rosak, Encik ada apa-apa macam pampasan tak kalau garanti, maksud you garanti? Ya, garanti. Okey, dia macam ni. Electrical system dia akan ada incoming supply. Okey, incoming supply. So ELCB ataupun MCB ataupun circuit breaker dekat board tu, dia untuk putuskan litar kalau berlaku any overvoltage lah. Tapi untuk lightning, kita punya waveform dengan lightning punya waveform dengan electrical normal electric flow punya waveform, dia very different. Lightning waveform dia in microsecond. So normal electric waveform in millisecond. So bila kita panggil SPD lah, box hitam tu nama dia SPD. So bila kita letak SPD, setiap kali macam I explain tadi, setiap kali ada overvoltage lalu dekat SPD,
caused by lightning, dia akan detect based on the waveform. Okay, this one is caused by lightning. Dia akan discharge current tu. Dia akan discharge. Tapi SPD ni, dia ada certain limit. Dia ada certain limit. 40 kA or 20 kA or 3 kA based on your equipment lah. So sometimes, dia boleh berlaku juga. Saya tak boleh kata bila you pasang, you totally selamat. Boleh berlaku juga, you still pasang. Tapi sometimes bila intensity of the surge current sangat tinggi, dia boleh juga affect you punya equipment. Tapi very low risk, very low risk lah. Risiko dia kurangkan risk lah. Dia kurangkan risk. So compare dengan you tak pasang langsung, memang you totally burn lah. Then normally bila you dah pasang, normally dia akan protect lah. Kita ada, if later kalau you nak I share tentang SPD installation, nanti you direct contact my phone number lah. Okay. Terima kasih Encik Nick. Yeah. Saya nak tanya sikit. Kalau kita pakai UPS kan, biasa komputer ada UPS kan. So itu sebagai salah. Dengar tak? Dengar. Okay. Kalau kita gunakan UPS, itu sebagai salah satu surge protection juga ke macam mana? UPS dia stabilizer saja. Dia stabilizer. Oh. Untuk lightning, saya highlight balik. Lightning speed dia in microsecond. So tak ada device lain yang boleh tangkap lightning speed tu. Macam MCB pun, kadang-kadang MCB dah naik tapi barang still rosak kan. Sebab dia terlalu laju. Dia terlalu laju. Dia dah lepas masuk baru MCB tu respond. Tapi masa tu dia dah attack all the devices yang rosak. Kalau Cik Lutfi dan Tan tak kisah, saya nak ambil 2-3 minit. Saya nak tanya satu soalan lah untuk audiences. Mungkin ada sikit hadiah RM1 lah. Tak banyak pun, cuma just untuk make this interesting lah. Soalan mudah je. So siapa yang jawab paling cepat dekat chat box ni, kita kira sebagai pemenang lah. Provided jawapan tu betul lah. Dia tanya yang senang-senang aja. Kejap Encik Nick. Kejap lagi. Kita ada satu soalan tanya daripada boleh. Boleh. Dia tanya, boleh tak tenaga cas elektrik dalam kilat kita ditangkap dan dibuat dalam storage bekalan? Okay. Ini sebenarnya dah ada research tak silap saya dekat Amerika lah. Sebab sekali dia strike, dia punya 200 kilo ampere, so sangat besar. Ada orang buat research untuk tangkap kilat tu, tapi setahu saya, as far as I concern, research tu masih lagi tak berjaya lah, sebab kita tak ada tempat untuk buat storage sebesar tu. Dan juga masih lagi dalam, mungkin dia orang masih lagi tengok, tapi so far yang saya tahu masih tak ada lagi lah medium untuk tangkap dan storekan power tu. So far kita guna solar lah untuk replace the conventional way of generating power. Is that answering the question? I think yes. But didn't reply. Oh yeah. Okay. Thank you, Encik Nick. So boleh teruskan lah, Encik Nick punya ganjaran soalan tu. Sebenarnya saya pun tak tahu lagi soalan apa nak tanya, nanti saya fikir. Saya tanya yang senang-senang lah. Nanti siapa yang jawab first dulu, Tan ataupun Encik Lutfi boleh tengok lah. Boleh pilih yang menang. So soalan saya. Kita dikecualikan Tan. Tak boleh. Lagi. Moderator tak boleh, dah dapat alarm. Okay. So soalan saya, berapa dalam risk assessment kita akan identify sama ada bangunan tu perlukan lightning protection system ataupun tidak. Dan satu lagi, kalau perlu, dia akan ada lightning protection level. Okay. So ada berapa level?
dalam lightning protection level kategori tu? Berapa level? Okey, nampaknya nampaknya Puan Syafa ya dekat Syafa. Ha, dekat laptop saya Puan Syafa yang jawab tu. Puan Syafa. Ha, Puan Syafa. Jadi ya. Puan Syafa, saya boleh saya tinggalkan nombor phone. Lepas ni boleh WhatsApp saya, ada sikit hadiah lah, tanda kenang-kenangan untuk program kita pada hari ni. Okay, so saya rasa daripada side saya itu dulu untuk perkongsian. Terima kasih sekali lagi pada organizer, to all the lecturers from UTHM and also ILP Kuala Terengganu and all the attendees lah. Salam perkenalan dari saya. Terima kasih. Saya serahkan pada moderator balik. Okay. So terima kasih. Sini. Kita mungkin kita boleh teruskan dengan agenda seterusnya. Okay. Terima kasih Encik Nick, speaker kita hari ini. Terima kasih diucapkan lagi sekali kepada audience-audience yang bertanya soalan dan speaker kita untuk sesi pengajian hari ini. Okay. Saya minta student-student ataupun participant kita lah, boleh isikan Google Form untuk supaya nanti kebahagiaan ECJ kita. Okay, terima kasih. Okay, sekarang saya akan serahkan majlis kita kepada MC program kita hari ini. Okay, Lau, kalau diminta. Terima kasih diucapkan kepada moderator Encik Dufi dan saudara Tan Syeming serta speaker Encik Nik Omar untuk sesi perkongsian menarik tadi. Seterusnya, majlis dengan hormatnya menjemput para pelajar dan hadirin bersedia untuk sesi fotografi sejarah dalam talian. Mohon kerjasama para hadirin untuk membuka kamera. Okay, ada 4 muka surat kena ambil. Okay, first. Okay, yang kedua. Ketiga. Keempat. Okay, habis. Thank you. Okay. Majlis merakamkan kejutan terima kasih. Dengan berakhirnya sesi fotografi itu tadi, maka berakhirlah sudah program Engineering Technology dan Society Industrial Talk. Pihak penganjur merakamkan kejutaan terima kasih kepada semua hadirin. Segala kekurangan yang berlaku sepanjang majlis ini berlangsung, kami memohon beribu kemaafan. Mohon para kehadirin untuk melayari pautan link yang telah dikongsikan di chatbox bagi tujuan sijil penyertaan secara digital. Mohon perhatian sekali lagi. Dengan ini menjemput para hadirin sekalian untuk mengikut slot 5 Engineering Technology dan Society Industrial Talk yang akan disambung sekejap lagi. Topik yang akan dibangunkan ialah Risk Assessment on Machine Learning. Okay. Sekian, terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih sini. Terima kasih kepada hadirin semua. Thank you, Sunny. Terima kasih juga semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih Encik Nik.